okey. Assalamualaikum. Ni ada sharing terbaru. Actually, malam tadi, dari semalam sebenarnya sakit tekak macam ada sesuatu macam kat tekak tu. Tidur malam tadi tu terjaga tidur batuk. Macam batuk. Perik tekak. Batuk. Lepas tu Mai kata, alah mana Imifon ni, mana Imifon. Cepat-cepat ambil. Lepas tu tak sampai 10 minit mereka tu hilang batuk. Alhamdulillah. Terus hilang. Kata ya Allah, hai. Memang penyelamat betul lah Imifon ni. Kita bab sakit tekak ni takut sekarang kan? Itulah sebab dah lama tak batuk, tiba-tiba batuk tu macam batuk orang yang memang sakit tekak, yang teruk tu. Batuk tiba-tiba. Perit. Macam ada sesuatu kat tekak tu. Lepas isap-isap Imifon tak sampai 10 minit tu rasa lega kata. Ya Allah, kata. Alhamdulillah lah. Kita takut sangat batuk. Itulah Imifon ni memang penyelamat segala-galanya lah. Sakit perut, batuk, apa lagi? Demam. Mai memang suka sangat Imifon. Memang Imifon ni memang jadi macam pengerti Panadol lah kat rumah ni. Memang semua tak suka makan ubat kan. So Imifon je lah. Memang laju je lah semuanya. Betul. Nak kalau kita kemam tu memang dekat kita punya esophagus ni ke apa panggil? Yelah kat tekak kita kan. Tekak kita kan. Memang terasa, memang immediately lah. Lepas isap-isap tu kan, gatal tekak tu kan macam terus release gitu. Kata ya Allah, hai. Apalah. Mungkin bakteria kot banyak kat sini kan. Bila dia kena tu kan, dia melawan terus lega. Terus tu lah. Memang terbaru. Memang kena ada kat rumah. Itulah emas. Dalam beg kena letak, dalam bilik kena letak. Everywhere. Di mana-mana. So,